Assalamualaikum. Hai korang, tengok kita dengan siapa ni. Oh my god, tak apa, you know. Malam ni very very apa? Unplanned, unexpected vlog ya. Tiba-tiba nyah ni. No, je makan-makan lah. Sebabkan bulan ni kan unfortunately tak banyak kisah sama. Kan, you know? Tak banyak sama. So kita masing-masing shift pagi, petang, malam ni kita memondang. Nak tahu kat mana? Stay tune. Dah sampai. Nampak tak guys? Oh my god guys, so excited gila. Oh my god guys, cuba tengok. Alisa jauhi lagi kelas. So for those yang nak naik kereta, nak naik van ke, ha, dekat sini banyak gila parking kereta. Okay, so don't worry. So kalau korang nak jimat, datang hari weekday siang hari. Bila dah malam macam ni, dia mahal sikit. Okay, mahal RM10 lah. Tapi yang penting selesa dan jidim pun, alhamdulillah kami ada duit sedikit. So why not kami invest untuk makanan. Makanan tak apa kan, jangan benda-benda merokok vape tu, tak boleh lah. Untuk makanan mahal tak apa. Okay, untuk merokok vape jangan sekali. Oh my god, agak keterlaluan, tapi inilah jadi nak katakan, ini adalah merupakan one of the beautiful steamboat grill yang Jijin pernah makan. Environment dia sangat-sangat kemas, sangat-sangat, oh my god, so love. Macam vibe pusat-pusat karaoke, pusat-pusat arcade gitu. Jijin dah tengok review dia, mostly kat sini orang puji dia punya size udang harimau dia dan goreng tepung dia. Ha, first time ya seumur hidup Jidin pergi tempat steamboat and grill yang ada goreng tepung ala-ala coklat yang macam dekat Kelantan tu. Nak tengok macam mana? Tunggu. Kena. Jidin pun tengah sesemua sekarang ni, memang sangat-sangat aku kata bagus lah ya, makan benda-benda sup-sup panas kat sini. Ah, oh my god guys, kat sini banyak gila pilihan sup, banyak gila, 8. Tapi ada juga yang special sup macam mala sup, lagi herbal sup, yang tu you all kena tambah lagi RM10. Tapi Jidin tak nak, kita orang pilih sup yang direkomendkan oleh staff kat sini, boss kat sini, which is tom yum sup dia dengan miso sup dia, sebab ramai customer suka. So jom kita orang ambil je lah. By the way, korang tengok ni, dia punya island untuk sos dia. Bapak kemas, bapak banyak gila. Banyak gila guys, banyak gila. Korang tengok ni, ha, banyak gila doh. Dan untuk yang goreng tepung tu, tak silap saya, hanya untuk udang, sotong, ikan dan cendawan enoki sahaja. Ha, inilah hasilnya guys, kita ambil cendawan, enoki, udang dan sotong sahaja, tak ambil ikan. Sebab malam ni macam tak ada mood nak makan ikan, tak tahu kenapa. So ikan ni kan dia nak makan kena ada mood, betul tak? Punyalah tak sabar kami nak makan guys, air pun tak ambil. So guys, kita nak try dia punya tom yum. Sebab betul ke sedap? Sebab nampak, nampak daripada mata Jidin agak cair, okay. Tapi kita nak rasa. Dan setelah dirasa, oh my god guys, cair bukan sekadar cair, cair yang sangat-sangat sedap. Dia macam ala Chinese-Chinese vibe punya tom yum. Okay, tak pekat tapi tak tawar. Just nice gitu. Dan untuk goreng tepung dia, Jidin rasa dia punya sotong, sotong ni baby sotong tau, so dia agak kecil. So bila dia dah goreng tepung, dia macam kecut sikit. Tapi oh my god guys, makan panas-panas, so crunchy, so juicy, macam ala makan popcorn gitu. Memang sedap gila gabang. By the way, nak ucapkan terima kasih kepada Erna kerana sudi mempelawa saya ke tempat ini, sangat best. Thank you so much Erna. Jidin tak pernah rasa selesa ni sebab
you know, meja dia ni sangat-sangat function gila, sangat-sangat practical ya. Dan bentuk pinggan mangkuk yang disediakan pun sangat-sangat kena dengan meja ni. Tengok cara Jidia makan, cara Anna makan, sangat-sangat kemas, sangat-sangat practical, sangat-sangat strategic orang kata. Best gila. Jidia first time makan meja steamboat grill macam ni. Memang best gila tu, suka sangat. Actually ada kisah pelik dengan ikan pari ni. Bukan kisah pelik, kisah kelakar. Nanti korang tengok kan, korang kena stay tune video ni sampai habis. Oh my goodness. Betul lah orang kata, betul lah orang kata, udang harimau dekat sini sangat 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 besar. Okay, Jidian dah lama lah tak ingat makan udang harimau kat Steamboat and Grill ni. Biasa bagi udang-udang putih, udang-udang merah macam tu. Udang-udang harimau memang mahal no. Tengoklah Jidia dapat besar-besar no. Besar gila. Dan goreng tepung dia, walaupun tepung dia tebal, okay, tapi tepung dia tak menenggelamkan rasa udang tu. Betapa fresh yang udang tu, juicy yang udang tu, sehingga tepung yang tebal pun tak dapat menutup rasa udang tu. Ha, korang boleh bayangkan tak? Tepung tu tebal tapi tak menenggelamkan rasa udang tu, tak menenggelamkan rasa sotong tu. Love gila dengan apa tu resepi tepung dia ni. Korang kena try nanti, okay? Okey, kisah pasal ikan pari tadi. Actually kan, rupa-rupanya ikan pari ni tak masak lagi. Dia masak luar tapi dalam dia tak masak. So, ada kakak tu tengok ya Jidin daripada jauh. Lepas tu dia tegur Jidin. Dek, sebenarnya ikan dia tak masak lagi ni. Kakak tolong masakkan lagi. Apa sebab masa ni malu gila macam budak-budak kampung B40 yang baru makan steamboat and grill je. Terima kasih sangat. Kau tidak mesti sakit perut. Esok tak dapat datang kerja. So takut. So menahan malu tapi makan terus diteruskan. Gitu. Okay, honestly pasal dia punya perapan-perapan dia, Jidia tak makan banyak. Jidia makan kambing black pepper dan juga lembu black pepper. Okay, ayam, Jidin cakap banyak kali dah. Ayam memang Jidin tak akan ambil dekat Steamboat and Grill sebab ayam kita boleh dapat kat luar dengan banyak. Murah, okay? So, actually dia punya perapan dia dekat sini, I rasa you all boleh dapat kat mana-mana cawangan Steamboat and Grill pun. Just so basic, okay? Black pepper, lagi apa. Benda-benda macam tu lah. Okay, so basic. For me, nothing special. Tapi, sedap. Okay? Dia just nothing special. Tapi, sedap. Korang faham tak? Okay, jenis yang kambing, lembu, ayam slice macam ni ada. Okay, dia macam ala Pak John punya vibe. Macam orang kata Sukiyah punya vibe. Tapi itik tak ada. Okay, dia ada ayam, lembu dan kambing sahaja. Itik tak ada. Kalau Pak John ada. Okay, Sukiyah pun tak ada itik. Tapi Pak John ada. Sekarang bagus kalau kedai ni mungkin in the future boleh tambah itik slice pula. Amin. Okay. Yang sayur-sayur ni korang boleh lihat sendiri. Jidia nak komen dia punya pasal sosah je. Oh my god, banyak sangat. Tapi Jidia ambil 6 je. Antara lah Thai, chili Thai, kicap chili, lagi apa, green chili, tak ingat lah macam-macam. Biasanya chili-chili je. Okay, basically sedap.
Semua sedap. Jidin suka sangat. Okay, korang kena try semua. Tapi Jidin rasa 6 cili pun dah cukup dah. Sebab banyak campur-campur sangat cili. Nanti takut sakit perut. Esok kerja. Ah. Tapi beware, dah nama penggoreng tepung. So Jidin rasa diorang deep fry. Diorang mungkin deep fry benda-benda udang-udang, sotong-sotong, enoki, cendawan ni. So dia agak berminyak. Okay, so korang kena sediakan banyak tisu dah. Tisu banyak, korang just minta je, okay. Korang nak dab-dab dulu goreng tepung tu pun tak apa untuk hilangkan minyak. Tapi memang agak berminyak lah, okay. Seriously, so ini macam cheat day korang lah. Ataupun korang puasa dulu seharian, malam korang melantak. Oh my god. Lagi satu nak komen pasal dia punya customer service kat sini. Daripada pintu masuk sampailah duduk, semua tip top. Okay, staff-staff kat sini tak perlu ditanya ya. Dia akan buat sendiri. Macam bagi kita plate, bagi kita tray, sediakan kita pinggan, okay, bagi cawan, okay. Kalau dia tengok dia punya, kita punya tempat masak tu dah hangus, dia akan ditukar paper, oil paper yang baru. Benda-benda tak suruh. Memang padu gila customer service kat sini. Memang very very dog alert dengan kehendak customer kita. Macam kita makan sini, macam makan macam kita ni raja, okey. Duduk je. Ha, memang bagus gila customer kat service kat sini. Jidin bagi 10/10 untuk customer service kat sini. One of the best customer service kat Simbo England Jidin pernah pergi. Good job. Actually banyak lagi benda-benda yang best kat sini, macam ice cream, okay, jajan-jajan. Tapi Jidin memang tak boleh makan dah, memang dah kenyang sikit. Melantak goreng tepung tu memang sedap gila. Nok dah lama tak makan goreng tepung, memang sedap gila. Lagi-lagi dengan udang harimau, oh my god, memang kenyang gila. So Erna ada ruang lagi untuk dessert. So kita tengok Erna makan scoop-scoop ice cream ni. Siap ada topping sekali lah. Pasal air dia pula, ada 6 jenis air. Okay, macam-macam. Tapi yang Jidin try, air lemonade, ice lemon tea dan teh ais. Okay, semua sedap. Just basic je. Tapi sedap. Dan Jidin suka kat sini cara dia guna cawan. Cawan dia kecil. So, kita tak akan kenyang dengan air. Faham tak? Sebab cawan ni kecil. Kalau ada tempat-tempat tu, dia sengaja je bagi cawan besar-besar supaya dia untung. Sebab apa? Customer akan minum air banyak. Kau faham tak? Kenyang gila guys, kenyang gila. Baju rawat ni Anna, kenyang tak? Kenyang. Kenyang gila. Alhamdulillah, kena makan sampai habis. Kalau tidak nanti kena denda 20%. Okay guys, video pun dah sampai hujungnya. Jidin bagi semua experience kat sini. First time Jidin kat sini, best gila. Jidin suka sangat malam ni. Jidin bagi 10/10. Korang kena try datang sini. Mak love, suka sangat, best sangat, okay. Cuma harga dia macam biasalah, agak pricey sikit. Tapi memandangkan tempat dia memang macam tempat mahal, okay, kau kena faham-faham lah sikit, okay. Tapi servis dia memang tip top bila kau akan datang, okay. Okay, nah, kasih banyak. Jaga diri, bye. Sebelum kau berlah, jangan lupa untuk subscribe, like dan share. Assalamualaikum, jumpa lagi, annyeong.